Dan saya minta maaf kalau saya ini sudah mencalar. Sebelum kita lanjut, jangan lupa subscribe, like, dan share. Terima kasih. Benda ni hanya sekali. Peluang tu tak selalu datang. Dan membuatkan saya yakin tu sebab mungkin sokongan juga ada walaupun banyak kecaman. Dan saya rasa ini adalah peluang yang sangat besar, tidak akan saya lalui di kemudian hari lagi kan. Jadi saya sertai saja gitu. Pada awalnya saya fikir saya nak berhenti. Selepas turun pentas saya kata mungkin ada berhenti tapi tak bagi tahu teruslah macam betul ke berhenti. Dan sekarang ni saya fikir saya kena teruskan sebab ramai artis penyanyi yang profesional juga yang lama menyanyi pun bagi sokongan kepada saya. Ini pertandingan dan kalau saya keluar sekalipun tak mungkin ada orang yang ganti tempat saya, dan saya sudah sertai. Jadi teruskan saja, buat yang terbaik. Terbaik dengan versi saya sendirilah. Tak mungkin jadi orang yang terlalu hebat kan, sebab saya bukan best pada nyanyian. Betul. Saya dah bersedia dengan kecaman macam tu sebab kita dah tahu dah diri kita, kemampuan kita. Persiapan saya paling penting adalah saya ambil kelas vokal secara personal dengan Cikgu Syafi, dan kita belajar macam mana nak perform di atas pentas pun kita buat banyak kali rehearsal. Dan juga kita kena cekap untuk belajar dan bagi komitmen yang besar lah. Pada kedudukan saya ni dah menjadi satu cyberbully yang membuatkan saya rasa saya tak boleh biarkan orang jatuhkan, dan saya kena hargai kepada orang yang menyokong saya, yang mendoakan saya tak boleh kecewakan mereka juga. Pertama, kalau ikutkan persembahan, saya tak tahu yang saya menyanyi seteruk itu, walaupun saya tahu tak begitu sedap saya nyanyi. Dan saya rasa yang membuatkan saya katakan ini saya berbuli dengan perkataan-perkataan yang kesat, dengan memberi saya tomahan yang keterlaluan. Kalau tentang komen, Iqbal tak perlu menyanyilah, suara awak tak sedap, itu saya boleh terima, itu bukan saya berbuli lagi. Kalau orang kata Iqbal fokus pada bisnes saja, ini bukan bidang awak, saya boleh terima. Tapi kalau keterlaluan tu saya rasa dah cukup-cukup lah kan, nak ambil konten saya yang lepas untuk dijadikan bahan, sebab saya dah lama tak buat kontroversi yang bukan-bukan. Dan bagi saya peluang, sebab saya tengok banyak negara-negara luar mereka mendukung tentang bakat. Jadi bagi peluang, mana tahu orang yang daripada bawah begini yang perlu belajar daripada saya, macam ni orang yang tak biasa menyanyi, macam ni dia belajar, rupa-rupanya at least ada sedikit kebolehan. Saya dulu saya pernah menjuarai pertandingan nasyid peringkat negeri di Raja semua, dan peringkat kebangsaan juga ada nombor 2 dipasang di radio semua kan. Tapi kita tak tahu yang lain jauh berbeza menyanyi di pentas besar ini dengan menyanyi ramai-ramai kan. Nasyid kan kita nyanyi ramai-ramai 4 orang. Jadi ini satu ilmu yang baru. Bahkan saya rasa mungkin penyanyi yang biasa buat recording, penyanyi luar sana yang dapat view yang juta-juta pun ada kemungkinan juga akan berlaku seperti saya. Walaupun mungkin saya lebih teruk lah, tapi maksudnya situasi macam ni tu boleh saja terjadi kepada penyanyi-penyanyi yang tak biasa berada di pentas. Saya kalau orang-orang profesional komen kan, kita lebih ambil sebab mereka dah lama dalam industri, dan saya perlu hormati apa saja pandangan orang lain. Tapi kerana ini telah berlaku untuk hidup saya tak boleh berhenti. Sebab kasut saya ini saya kena perjuangkan sampai habis. Melainkan saya terhegeh-hegeh untuk minta masuklah saya semua, tak. Ini adalah berlaku kerana perbincangan masing-masing, dan tak boleh samakan apa yang berlaku sebelum ini dengan situasi yang saya alami. Ya, terharu dan sangat menghargai beliau masih memandang di sudut positif. Walaupun saya dah lama tak berhubung dengan beliau, beberapa bulan yang lepas saya blok IG, blok WhatsApp semua kan, sebab saya tak nak hilang fokus saya pada bahagian lain kan. Tapi dari sudut ini saya nampak beliau itu ikhlas dan jujur memberitahu bahawa sekurang-kurangnya saya yakin pada diri yang keyakinan itu tidak boleh dibeli.
Saya rasa sebab saya terlalu fikir. Sebab masa pentas saya tak sangka yang menyanyi saya bunyi macam tu. Bila dalam live TV kan, bila saya dengar balik, bukan suara saya macam ni sampai tahap yang macam ni. Saya tahu suara saya tak macam sedap sangat, tapi tak seteruk yang macam tu. Jadi kesilapan tu berlaku sebab saya satu tak ada rehearsal macam pelajar-pelajar artis lain. Dan saya tak biasa di pentas lah sebenarnya kan. Jadi pentas besar tu. Jadi kalau orang nak kecam tu saya boleh terima. Tapi kalau orang lalui sendiri, dia faham lah macam mana tak senang. Ya, lain. Saya malulah. Saya tak pandai bawa motor pun saya dikecam. Buka pintu kereta pun saya dikecam. Walaupun bukan berbentuk kontroversi ya. Jadi saya dah memang ditakdirkan untuk menjadi mangsa kecaman. Tapi saya okey. Dan saya jenis layan kan. Sebab tu orang macam bagi je Iqbal ni. Tapi saya enjoy je. Saya tak berdendam dengan haters lah. Paling tidak pun saya block lah. Perhatian tu kita kalau nak kata tak suka tu tipu lah. Sebab kita dah buat kontroversi macam-macam. Boleh pula kata tak ada tak mahu ada benda-benda macam ni kan. Cuma saya fikir macam ni, ini adalah dunia hiburan, entertainment yang orang fikir lama-lama orang akan kenal diri kita siapa. Jadi sebab itu keluarga saya sendiri dia tak rasa malu, tak rasa macam tergugat dengan gosip-gosip macam ni. Sebab mereka kenal saya sebenarnya macam mana. Sekilas pandang kita sangat seronok. Baguslah peserta kali ni, vibe positif tu kuat tau. Dan mereka tahu kehadiran kita sama-sama hormat. Dan mereka sangat berdiri seorang yang profesional. Saya tak sangka yang biasa dulu kan, kalau tahun-tahun dulu kan kita malu-malu semua. Sekarang ni hai Iqbal semua. Jadi benda tu yang membuatkan saya rasa menghargai. Dan saya rasa saya ingin gunakan peluang juga kali ni untuk menaikkan, bukan saya yang menaikkan orang kan, masing-masing. Cuma nak juga bantu-bantu promosi mereka. Sebab mereka berbakat betul-betul. Dan bila attitude yang bagus ni, kita rasa suka kerjasama. Saya? Tak adalah. Saya hanya ingin bertahan dan ingin buat yang terbaik saja. Kalau saya juara, saya nak menjadikan contoh yang pembelajaran. Bukan ke arah mengatakan saya juara. Kalau juara saya rasa macam lucu pula kan. Tak baiklah soalan ni. Untuk semua yang sudah lama berada dalam industri, yang kecewa dengan saya tahu. Dan saya masih sedar diri. Saya rasa untuk ini berilah peluang untuk saya. Dan saya rasa memang betul. Kalau nak kata tak boleh menyanyi tu, saya terima. Cuma bagi peluang untuk saya mencorakkan industri dengan perkara-perkara yang baru, yang sebelum ini tak ada macam ni. Dan pertimbangkan untuk saya yang juga sebenarnya saya ingin bantu naikkan industri, rating semua. Benda-benda macam ni orang tak nampak. Jadi walaupun saya kena kecam, sekurang-kurangnya bagi semangat untuk saya. Sebab ramai artis yang yang terlalu banyak mengecam saya faham. Cuma sekurang-kurangnya bagilah semangat untuk saya. Dan saya minta maaf kalau saya ini sudah mencalarkan nama industri. Tidak lama pun nanti suatu hari orang akan tahu juga saya sebenarnya bukanlah sebegitu kejar-kejar benda-benda macam ni semua. Cuba untuk bagi hati sedikit untuk kenal diri saya. Itu saja. Terima kasih banyak doakan saya. Dan jangan lupa juga undian itu sangat penting buat saya untuk menjadi semangat untuk saya. Bukan kerana ingin mendapatkan pujian, tapi semangat. Sekurang-kurangnya saya tahu ada vibe yang masih menyokong dan menyayangi saya. Itu saja. Terima kasih banyak. Terima kasih kerana klik video ini.